Tapi kenapa kalau di luar negeri yang lebih laku itu Thai food, Malaysia. Chinese Vietnamese, Malaysia. Kenapa, Chef? Kalau Indonesia, Nah, kita Komodo. Indonesia itu apa nggak sepopuler itu ya. Sering banget aku di Jerman kalau ngobrol sama temen kan katanya, oh so when are you going back to Malaysia? Terus oke, why would I go back to Malaysia? Seorang lelaki Jordan buat kenyataan pedas, nasi goreng Malaysia lebih sedap daripada Indonesia. Dalam satu video tular di London, let's eat some Malaysian food. Boleh. Juga turut menjadi tumpuan di luar negara tau. Malah website di luar negara seperti CNN telah menyenaraikan Malaysia dalam tangga ke-6 sebagai negara yang mempunyai makanan terbaik di seluruh dunia. Mesti korang nak tahu. Halo, hai semuanya. Apa kabar teman-teman? Jumpa lagi bersama Sari di channel ini. Sari doakan dimanapun kalian berada tetap diberikan kesehatan ya, tetap diberikan semangat dan dipermudahkan segala urusan kalian ya, amin. Oke, nah kali ini Sari ada jumpai potongan video ini. Ini percakapan dengan salah seorang chef yang cukup terkenal di Indonesia. Nah, merasa pelik lah mereka di sini di salah satu podcastnya itu, kenapa makanan kita menurut mereka makanan Indonesia itu enak, sedap maksudnya, tapi tak mendunia semacam makanan Thailand dan juga makanan Malaysia. Makanan Malaysia yang kita tahu kan banyak dijual di luar negara dan banyak juga orang-orang luar macam Mat Saleh, Mina Saleh itu menyukainya. Gitu ya. Mereka rasa heran kenapa ya menurut kita sedap tapi kenapa tak diterima ataupun kurang sepopuler makanan negara lain gitu ya. Oke teman-teman, kira-kira kalian ada jawabannya tak? Sebelum kita dengar, boleh juga kalian berikan komentarnya di bawah. Oke, mari kita dengarkan penjelasannya kira-kira kenapa ya. Oke, langsung saja ke videonya. Cium. kan masakan Indonesia itu kan enak-enak ya? Betul. Iya kan? Yap. Tapi kenapa kalau di luar negeri yang lebih laku itu Thai food, Malaysia. Chinese Vietnamese, Malaysia. Kenapa, Chef? Menurut saya bisa salah, bisa benar. Ini observasi. Kalau Thailand, makanan Thailand itu sangat terkenal karena dari kerajaan Thailand sendiri, mereka menargetkan untuk setiap negara memiliki grocery Thailand sendiri dan juga Thai food. Restoran Thai food itu di-push. Di semua negara di luar Thailand. 10.000 restoran sampai tahun berapa. Jadi mereka Pad Thai, udah signature. Iya, Pad Thai benar. sendiri. Pad Kalau Thai. kita kan rendang. Ada Melayu sama Malaysia. Betul. Sambal, ya, sate. Iya, benar. Kompetisi seperti itu. Kalau mango sticky rice ya Thailand udah. Thailand. Iya, benar. Nah, terus kalau Korea, mereka mempromosikannya lewat dari K-drama dan lain-lain. Iya. Makanya kalau misalnya kita lihat semua, selalu ada makanannya. Betul. Jadi, Oke. Iya, benar. Iya. Dan membuat kita pengen makan jadinya. Betul. Kok nikmat banget ya jadi pengen. kalau Indonesia, kita Komodo, Bali, Iya. lebih ke pulau dan juga travel destination. lebih ke tempat bukan destination. karena menurut gua kayak ke luar negeri nih ada restoran Malaysia menunya menu Indonesia loh. Nah, betul. Jadi orang bingung kan? Iya. Menu Indonesia. Nanti kita jawab ya. Negara kita, Indonesia, itu apa nggak sepopuler itu ya. Sering banget aku di Jerman kalau ngobrol sama temen kan pasti ya mereka tahu kan kita tinggal di luar negeri. Jadi biasanya tuh bakal ditanyain, oh kapan pulang kampung gitu kan. Tapi in this case itu mereka lupa aku tinggal di Indo. Jadi mereka tanya, oh so when are you going back to Malaysia? Terus oke, why would I go back to Malaysia? I'm not from Malaysia, remember? I'm Indonesian. Terus mereka baru seorang lelaki Jordan buat kenyataan pedas, nasi goreng Malaysia lebih sedap daripada Indonesia. Dalam satu video tular di platform X, seorang lelaki Jordan dengan tenang menyatakan bahawa nasi goreng Malaysia lebih sedap berbanding versi Indonesia. Guys, jadi kata temenku yang dari Jordan, dia tuh suka Indonesian food. Really, you like Indonesian food? Yeah, why? Why do you like Indonesian food? I prefer Malaysian food.
So what is the name of Malaysian food that you like? Nasi lemak, Okay. nasi goreng, Okay. Are you silly? Nasi goreng is Indonesian food. yeah. Yeah. Okay. So what are you gonna say now? What you say? It's Indonesian food. Listen, Malaysia better, guys. Just accept the fact, Malaysia better. Yeah. And then Malaysian food you say nasi goreng. Oke, nah begitulah tadi videonya ya. Dikatakannya makanan Indonesia itu enak-enak gitu ya. Sebenarnya ya teman-teman, enak itu menurut kita, negara kita saja kan. Belum tentu orang daripada negara lain itu menerima makanan kita. Tadi katanya kenapa makanan Malaysia, makanan Thailand juga kan terkenal di luar negara, banyak orang yang menyukainya. Dan satu yang paling pelik tadi dikatakannya, walaupun restoran Malaysia yang dijual adalah makanan Indonesia. Makanan Indonesia apa yang dia maksud? Nah mungkinlah kan dipikir mereka makanan yang ada di restoran itu contohnya nasi lemak, disebabkan di Indonesia pun ada nasi lemak, macam contohnya ayam goreng. Nah di Indonesia pun ada ayam goreng, contohnya apa lagi, rendang. Nah mungkin mereka pikir ya itu makan-makan Indonesia, tapi di Malaysia pun ada juga kan. Menurut yang saya lihat beberapa restoran, contohnya pernah di Korea pun ada restoran Malaysia, di Jerman, di Amerika, di Paris, dan banyak ya. Memang saya ada tengok beberapa konten orang Indonesia itu, mereka kalau berada di luar negara, kalau mereka kurang tertarik makanan yang di sana itu kan, mereka akan mencari Malaysian food, restoran Malaysia gitu ya, karena restoran Indonesia itu jarang di luar negara. Nah menurut kalian karena apa? Menurut saya mungkin kan orang-orang luar negara itu memang banyak datang ke Malaysia ini untuk mencoba makanannya. Jadi mereka sudah coba di sini, banyak makanan itu sedap, mereka suka. Ketika berada di negara mereka, mereka carilah itu makanan Malaysia itu kembali, untuk menghilangkan rasa rindu mereka. Menurut saya begitu ya. Satu lagi ya karena sedap. Dan yang mengejutkan lagi, tadi ditanya seorang perempuan Indonesia kepada lelaki Jordan itu, aduh, kalah malu dia ya. Padahal tadi dia cukup percaya katanya makanan Indonesia itu sedap. Kenapa dia tiba-tiba katakan makanan Malaysia is better, katanya lebih enak gitu, lebih baik gitu. Tapi menurut kita saja enak, tapi belum tentu menurut orang lain itu enak. Belum tentu lagi mereka katakan sedap gitu kan. Jadi ya macam itu. Gimana menurut kalian, itu kenapa lah ya ramai orang berbondong-bondong datang ke Malaysia ini untuk coba makanannya, gitu. Oke teman-teman, so mari kita lanjut lagi ke video seterusnya. Jom. Malaysia, you know why I hate to come to Malaysia? I am not even joking. You see, I don't know how to say it, but every time I come here and I get to relax and enjoy Tarik, Mamak, Malaysian culture, Malaysian food, Malaysian people, I don't want to leave. And it's like a small baby who you try to take their toy from or their candy, they just start screaming and yelling, and this is exactly what happens to me. It is time again for me to leave. And every time I leave Malaysia and I see my back and I look outside, what is beautiful Kuala Lumpur and Malaysia, I get like a big pressure on me, like, I'm not making the right decision. Why am I leaving? I don't want to leave. I don't want to leave. I don't want to leave. And I'm not joking. You know, I've read in the comments before, like, you know, many other videos, how are you doing this for views? I'm not bullshitting you guys, I swear to God. I don't want to leave, but I have to leave. Now I got some stuff to do, but Terpaksa it keluar juga ya. happens almost every time. Not almost, every time I come to Malaysia. Every time I come to Malaysia. When it's time to leave, I get this heartache, heart pain. I don't know how to explain it. Paham. It's like, I don't want to leave, I want to stay more. And
You know, funny enough, today I realized it was my last day before I travel. And I was like, no, I cannot be staying home. And I went and I walked and walked and I went everywhere. Seriously, Walking. And I intentionally wanted to walk because I wanted to see everything. I wanted to jump to different places and get to see the streets. I get to see the shops, the people, the vibes of Kuala Lumpur, the vibes of Malaysia that I know for a fact I'm gonna miss. We're in London. Let's eat some Malaysian food. Boleh. What do we have here? Sambal is just $5. I got Sirap Bandung. Got a Milo dinosaur for £1.50. Thoughts? Don't know. She's very pretty. She's pretty. She's very clean. I would want more chicken, you know, for £15. It's very thick, I will say that. That's very juicy. A very nice, juicy satay. No smoky taste though. Not cooked on the. There were no fans involved. This is officially the most expensive laksa I've ever bought. Has been living in London for about a year, and he says this is the price you have to pay for a taste of home. So of course it was worth it for him. It was very delicious. The portions were very big, but I have been told there's better places. Oke, nah begitu ya. Itu tadi ada katanya Malaysian food in London. Nah, menurut yang kita tengok tadi itu pun tak ada pun dijual dekat sana makanan-makanan Indonesia kan. Mungkin diorang pikir asal ada nasi itu makanan Indonesia food mungkin kan. Tadi itu kita lihat ada sirup Bandung, ada nasi lemak kan, Milo dinosaurs, laksa. Dari mana pula makanan Indonesia pula yang dijual katanya di restoran Malaysia di luar negara. Oke teman-teman, nah begitu ya. Oke, kita tonton lagi satu video ini cukup panjang. Kita tonton apa-apa saja makanan Malaysia ya, Malaysian food yang terkenal di luar negara. Mungkin mereka membuat restoran dekat sana untuk memenuhi kerinduan orang-orang yang ada dekat sana itu untuk mencoba makanan Malaysia ini. Nah, mungkin mereka dulu pernah datang ke sini, coba rindu, tak dapat balik ke sini kan atas banyak faktor lah, mungkin busy, kerja dan sebagainya. Nah, gitu. Oke, kita tonton videonya. Jom. Di luar negara, seperti korang sedia maklum, Malaysia, Indonesia, Singapura dan juga Brunei merupakan negara serumpun yang berhampiran. Jadi dalam senarai ini, tidak hairanlah jika terdapat pelbagai variasi makanan dari Malaysia yang mempunyai persamaan atau hampir serupa dengan negara yang Faktau senaraikan tadi. Tanpa membuang masa, jom kita menuju ke dapur negara Malaysia. 10 makanan Malaysia yang terkenal di luar negara. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Faktau tau. Ya, dan jangan Faktau lupa tekan channel. loceng. 10. Kari pap. Kari pap. Ini merupakan antara makanan sampingan yang wajib ada setiap pagi kan? Kari pap yang merupakan makanan ringan berasal daripada Asia Tenggara ini kebiasaannya terdiri daripada sardin, kentang, daging lembu ataupun ayam yang dibalut dengan kulit pastry dan digoreng. Bagaimanapun kari pap ini mempunyai nama yang berbeza di setiap negara. Seperti contoh, di Singapura, kari pap ini dikenali sebagai epok-epok dan di Indonesia ia dikenali sebagai pastel. Makanan ringan ini merupakan antara yang paling terkenal di luar negara di mana ia dipanggil sebagai curry puff. Malah ia turut dijadikan menu dalam syarikat Sweden yang amat terkenal di seluruh dunia, iaitu IKEA. Kalau korang nak tahu, walaupun curry puff ini berasal dari Asia Tenggara, tetapi konsep makanan ini dipercayai dipengaruhi dari makanan Portugis, iaitu empanada dan British Cornish pasty semasa kedatangan Barat ke Asia Tenggara. Nah, inilah mungkin Indonesia fikir makanan dia kan. Ayam percik. Dengan nama je, terus rasa lapar.
makanan yang berasal dari negeri Kelantan ini seringkali menjadi tumpuan. Lagi-lagi setiap kali bulan Ramadan mesti penuh dijual dekat bazar kan. Ayam percik merupakan sejenis hidangan di mana ayam akan diperap dahulu di dalam kuah santan yang dimasak bersama bahan-bahan seperti kunyit, halia, bawang, serai sebelum dibakar, di mana kemudian ayam itu akan dilumurkan dengan kuah percik. Hidangan ini bukan saja digemari di Malaysia, tapi di luar negara juga tahu. Seperti contoh, terdapat seorang blogger dari Amerika Syarikat yang berkongsikan pengalamannya ketika pertama kali memakan ayam percik. Malah ayam percik di Malaysia sering menjadi tumpuan pelancong dari luar negara. This is good stuff. Betul. Oh yeah, everyone's going in for it. 8. Rendang. Rendang. Sebut saja rendang, mesti korang terbayang raya kan? Ya, betul. Siapa je yang tak kenal dengan hidangan yang pernah viral dalam rancangan masakan yang terkenal di United Kingdom, iaitu I like the MasterChef. rendang flavour. That's like a coconut sweetness. However, the chicken skin isn't crispy. It can't be eaten. However, the chicken skin isn't crispy. Malah makanan yang berasal dari masyarakat Minangkabau yang sangat terkenal di Malaysia dan Indonesia ini juga pernah tersenarai sebagai makanan nombor 1 paling sedap di dunia oleh CNN. Wow. Kalau korang nak tahu, makanan ini juga pernah keluar dalam sebuah rancangan televisyen yang terkenal di Korea, iaitu Battle Trip. Dan juga di channel seorang tukang masak British yang Faktor yakin semua orang kenal, iaitu Gordon Ramsay yang mempelajari makanan ini dari rakyat Malaysia. Don't burn my rendang. No, Hold the side. Scrape the side, Gordon. Yes. 7. Laksa. Laksa. Korang percaya tak kalau Faktor katakan yang laksa ni punyalah terkenal sehingga kan pernah dimasukkan ke dalam cerita anime? Cuba korang tengok ni. Oh. Terkejut kan? Bagi Faktau, laksa ni merupakan makanan yang melambangkan perpaduan. Kenapa korang tanya? Dikatakan laksa yang berasal daripada Asia Tenggara ini merupakan makanan campuran daripada Melayu, Singapura, Thailand dan Indonesia. Laksa ni terdiri daripada beberapa jenis, antaranya adalah seperti laksa Sarawak, laksa Johor, laksa kari, asam laksa dan pelbagai lagi jenis yang kebiasaannya berbeza-beza mengikut negeri dan merupakan kegemaran orang luar negara tau. Wow. 근데 진짜 맛있다. 맛있다. 와. Contohnya di Melbourne, terdapat sebuah restoran yang bernama Sarawak Kitchen, di mana restoran itu ada menyediakan hampir 70 jenis hidangan mi dan sup, dan yang paling terkenal tentulah laksa Sarawak. Manakala di Korea pula, terdapat sebuah restoran hipster yang merupakan satu-satunya restoran laksa yang terdapat di Seoul, iaitu restoran Agak-Agak. Orang Korea ni suka sangat laksa tau. Dia orang suka mimi kan, sup-sup. 6. Nasi kerabu dan nasi dagang. Siapa sangka makanan yang berasal dari Terengganu dan Kelantan ini juga mendapat sambutan yang tinggi di luar negara. Nasi kerabu merupakan sejenis hidangan nasi biru yang dimakan bersama ikan kering, ayam goreng ataupun daging dan dimakan bersama telur masin, keropok dan ulam-ulaman. Orang kata kena makan dengan pudu lagi sedap. Nasi dagang pula terdiri daripada nasi yang telah dikukus dengan santan, dimakan bersama kari ikan, timun dan lobak merah. Kedua-dua makanan ini memang menjadi tumpuan bagi pelancong-pelancong dari luar negara tau. Malah makanan seperti nasi kerabu pernah tersenarai antara makanan yang wajib dicuba oleh CNN. Ini dapat dibuktikan lagi apabila seorang anak Malaysia yang berasal dari Kelantan telah memulakan perniagaan dengan menjual nasi kerabu di Scotland
Dan apa yang mengejutkan, makanan itu mendapat sambutan di mana beliau telah menerima banyak tempahan dari orang biasa sehinggakan kepada pemain hoki wanita profesional dari negara itu. Populariti nasi dagang pula juga telah berjaya menembusi pasaran di luar negara, antaranya seperti di London, Australia dan juga Jepun. Oh gitu. 5. Kerupuk lekor. Oh, kerupuk lekor Ini sedap. merupakan makanan ringan yang kedua dalam senarai ini selepas kari pap dan merupakan makanan kedua yang berasal dari Terengganu. Apa yang paling membanggakan, makanan ini juga telah terkenal di serata dunia. Wow, kerupuk lekor merupakan sejenis makanan ringan yang diperbuat daripada ikan dan tepung yang digoreng dan kemudian dimakan bersama sos. Nampak simple je makanan ni kan? Tapi siapa sangka makanan ini sangat terkenal di London di bawah jenama Chicken Cottage. Bukan itu saja, malah jenama tersebut dijangkakan akan dibuka di beberapa buah negara seperti Dubai, Algeria, Jerman dan United Kingdom. Fakta paling suka kerupuk lekor yang dicampurkan dengan sos cili dan sos keju. Rasa dia memang Korang pula macam mana? Sedap. 4. Burger tepi jalan. Burger Ramli. Mesti korang terkejut dengan senarai ni kan? Samalah dengan Tapi fakta. memang sedap. Macam mana burger tepi jalan pun boleh terkenal di luar negara. Tapi itulah yang berlaku di New York apabila burger jalanan gaya Malaysia yang terdapat di Queen's Night Market telah dibuka oleh sekumpulan anak muda yang diberi nama The Malaysian Project telah mendapat sambutan yang tinggi. It's just perfect, and I've never had egg in a burger before. A whole lot of different flavors like kind of playing together. It's really good. Kalau korang nak tahu, walaupun daging burger ini dibuat sendiri, tapi anak Malaysia ini lebih selesa menggunakan konsep Ramli Burger tepi jalan kerana bagi mereka, jenama itu melambangkan jiwa Malaysia. Burger ini semakin bertambah popular apabila salah satu channel yang terkenal di luar negara iaitu Insiders Food yang telah memuat naik cara penyediaan burger ini di saluran YouTube mereka dan sehingga kini ia telah ditonton lebih jutaan orang. Wow, kebanyakan rakyat di negara itu tertarik dengan keunikan burger ini di mana dagingnya disalut dengan telur. Bagi kita di Malaysia, daging salut telur tu biasa-biasa je kan? Diorang tak pernah rasa lagi burger triple special. Oh ya, burger ini dijual dengan harga $12 American iaitu bersamaan RM51 lau. 3. Sate. Sate. Sama seperti burger, sate juga merupakan antara makanan yang mendapat sambutan yang tinggi di New York. Selain dari Malaysia, sate ini juga terkenal di Indonesia dan Singapura. Malah makanan ini juga pernah dihidangkan kepada tetamu antarabangsa yang melibatkan wakil dari PBB iaitu Persatuan Bangsa-Bangsa Bersatu ketika meraikan sambutan kebangsaan Malaysia yang ke-52 di New York. Bukan itu saja, malah di bandar Washington terdapat beberapa buah restoran sate yang terkenal tau. Antaranya adalah seperti Sate Malaysian Cuisine dan Sate Club yang menghidangkan pelbagai jenis makanan gaya Malaysia. Selain di New York, sate juga terkenal di beberapa buah negara lain seperti di London dan juga New Zealand. Kalau di Malaysia pula, kedai sate yang paling terkenal mestilah Sate Haji Samuri yang terletak di Kajang. Faktor sebulan sekali mesti pergi makan dekat sini. 2. Nasi kandar. kedai Nasi mamak. kandar. Sebut je nasi kandar, mesti teringat Penang kan? Ini kerana kalau korang pergi Penang, memang bersepah kedai nasi kandar korang boleh jumpa. Nasi kandar ni merupakan makanan yang berasal dari Penang yang dipopularkan oleh seorang pedagang Tamil Muslim dari India. Ia merupakan sejenis hidangan nasi yang dikukus dan dimakan bersama pelbagai jenis lauk yang dicampur. Keenakan nasi kandar ni bukan saja diakui oleh rakyat di Malaysia, malah di luar negara juga tau. It's sweet, it's spicy, it's tangy, it's salty, it's every flavor you can imagine is going on right here. That's awesome. Wow. Sehinggakan CNN pernah menyenaraikan nasi kandar di tangga ke-9 dalam top 40 dishes to try. Malah di New Zealand, terdapat sebuah restoran yang bernama Nasi Kandar Pulau Pinang yang telah diasaskan oleh seorang anak Malaysia dari Selangor, iaitu Joel Singham. Restoran beliau yang terletak di Auckland bukan sahaja mendapat sambutan warga di sana,
malah turut tersenarai dalam top 100 iconic Auckland Eats dalam 1000 jenis makanan yang dipertandingkan. Bantu-bantu rasakan. main ya dunia. 1. Nasi lemak. Nasi lemak kegemaran semua orang ya. Nasi lemak ayam masak merah. Mesti korang dapat agak kan? Senarai nombor 1 ni mestilah hidangan yang menjadi kebanggaan Malaysia, iaitu nasi lemak. Nasi lemak yang terdiri daripada nasi yang dimasak dengan santan dan daun pandan yang dimakan bersama kacang, timun, sambal, ikan bilis goreng dan telur. Malah terdapat juga pelbagai lauk sampingan yang korang boleh tambah seperti paru, kerang dan ayam goreng. Ia juga merupakan hidangan yang sangat digemari oleh setiap lapisan masyarakat. Orang luar negara pun cari nasi lemak kalau datang Malaysia tau. Malah nasi lemak ini juga turut menjadi tumpuan di banyak negara seperti di Belanda, London, Paris dan Korea. Di Korea, terdapat sebuah restoran di Seoul yang bernama Agak-Agak. Agak-Agak? We already ate Agak-Agak restaurant. Agak-agak. What's agak-agak? Agak-agak is like up to you, you know. Yang menyediakan hidangan gaya Malaysia seperti laksa, roti canai, pulut panggang dan nasi lemak. Malah di sebuah restoran Papa Rich yang terletak di Australia, menu nasi lemak yang dijual dengan harga $2 American telah mendapat sambutan yang sangat tinggi. Tapi korang tak rasa pelik ke? Kenapa nak kena makan dengan chopstick Macam mana dengan senarai makanan kali ini? Ada tak yang faktor tertinggal? Jika ada, korang bolehlah kongsi di komen dengan hashtag Bangga Makanan Malaysia. Okeylah, edit video ni buat faktor rasa lapar pula. Nak pergi cari nasi lemak kejap. Bye-bye semua. Oke teman-teman, nah itu tadi 10 makanan Malaysia yang terkenal di luar negara. Dan itu tadi banyak juga ya. Oke, nah mungkin lah ya yang mereka pikir makanan Indonesia katanya, tapi tak ada pun ya kan yang makanan Indonesia. Mungkin kan macam rendang itu di Indonesia pun ada, macam pastel, kari pap ya. Tapi ya hampir semua tadi itu pun makanan Malaysia kan. Nasi kandar, macam laksa, nasi kerabu, nasi dagang itu kan Malaysian kan, Malaysia style ya, makanan Malaysia. Tang mana pula dia cakap makanan Indonesia? Mungkin lah disebabkan yang tadi tu mungkin ada sate, disebabkan di Indonesia pun ada juga sate. Tapi kan yang dijual Malaysian food restorannya itu ya di dalam itu ya memang makanan Malaysia gitu. Mungkin misalnya rendang kan, rendang Indonesia pun ada, tapi rendang itu yang dijual style rendang Malaysia gitu. Oke teman-teman, jadi bagaimana tanggapan kalian tentang video tadi itu? Boleh berikan komentarnya. Dari 10 makanan Malaysia tadi itu, mana yang paling kalian suka? Itu makanan saja tahu, belum lagi minuman kan. Lagi lah banyak. Oke teman-teman, segini aja video kali ini. Terima kasih telah menonton. See you on my next video with me, Miss Sari. Bye.